Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera untuk sahabat semua okay, Alhamdulillah kali ni kita dapat lagi uh, Kata berkongsi lah Tentang ilmu Satu ilmu ni penting Ilmu pasal Valve Overlap Uh, sebab ni ni memang berlaku setiap modifikasi lah Kalau kita tukar cam memang overlap akan berubah uh, Kita punya setting, carburetor semua tuning semua lagi Timing, idling semua lagi Disebabkan oleh overlap lah kebanyakannya Cuma orang tak perasan Berapa banyak kita nak pakai Banyak persoalan-persoalan lah tentang overlap, valve overlap ni Okay, jadi sebelum kita pergi jauh, kita akan start daripada awal lah. Apa itu Vav Overlap. Okay, lepas tu kesan dia kita secara go through lah. S Sampai ada tujuh perkara yang biasanya lah orang soal saya. Jadi benda tu sebenarnya asas. Cuma kebanyakannya bagi saya tak ada masalah sebab kebanyakannya overlap ni disebabkan oleh penggunaan cam sahaja. Jadi beli je cam, setting je cun-cun. Ha, bila sebut ayat setting cun-cun tu bergantung pada Uh, pengalaman masing-masing ah -masing, uh, uh, delay retard macam saya cakap tu cuma apa yang saya bincangkan hari ini adalah mengapa jadi macam tu uh, mengapa kena setting macam ni bang afsal cam ni lain bang afsal yang ni pilot jet dia lain bang ah macam tu jadi kita cerita secara umum je uh, jadi benda ni penting bagi orang yang R&D buat cam sendiri ataupun pakai engine yang double overhead cam which is kau orang boleh tukar LSA kau orang uh, Camp Exus dengan Intake kan Dia berasingan kan Jadi korang boleh adjust LSA Sedangkan single cam memang melekat macam tu dah Sekaligus macam tu kan Jadi tak nak adjust dah Jadi PMP alih-alih je Dapatlah tuning dia Kalau uh, Double overhead cam Korang boleh adjust lagi LSA Okay overlap dia banyak sangat Korang kau overlap Buka LSA Tidurkan dia Tidurkan dia dia kecil lah Overlap dia jadi Renggang lah Overlap dia uh, Renggang kecil Tapi masalahnya IVC pula besar Jadi lemah menjeng uh, Jadi macam mana nak tune tu bang kena cari sikit-sikit lah ha, yang tu kena tune fine tune tu double overhead cam boleh fine tune tak perlu tukar cam pakai cam sama just main LSA ha, besarkan kecilkan LSA 105 tak ngam LSA 104 tu kan lah. ha, LSA ni kecilkan besarkan ha, okay. oh yang ni kena sengit sikit LSA intake 105 LSA exhaust kena overlap kurang sikit ha, macam tu adalah pemainan dia double overhead cam memang sangat banyaklah perubahan dia yang tu lah yang ni Tajuk ni memang sangat berguna lah untuk Double overhead cam Haa uh, Dia orang pun sangat pening Dan sangat susah lah kalau Nak tune tu Lain motor Lain intake porting, Lain dia punya overlap Banyak uh, Dia punya pengaruh lah So uh, Tajuk pertama kita akan cerita pasal overlap sikit Tadi muka dimah je Okay overlap tu apa Kesan overlap intake dan exhaust tu besar Overlap besar Bang overlap Besar macam mana kesan dia bang Apa um, Macam simptom-simptom Overlap besar tu bang Rasa macam overlap besar sangat ha? Orang tak tahu Overlap ni cukup tau bang Kalau ES5 tu Spek 5.6 Dream tu 5 drum uh, Standard Modi Dream Overlap 2mm eh, Besar tu Overlap 2mm Besar tu Kalau Head Racing Lagi lah besar Kalau Head Standard 2mm tu besar Boleh berlaga Antara dua valve tu 2mm je uh, tu besar tu Sebab spek yang yeah, sebab piston dia kecil 56. Ah uh, uh, overlap tak perlu besar-besar. 1.8 1.5 mm je overlap dia biasanya. Kalau standard lagi tak nampak overlap dia. Kalau selit 1 mm tak lepas. Filler kat dekat overlap dia tak lepas. Dia memang sikit sangat kalau standard. Okey, lepas tu apa jadi kalau yang tadi kalau besar sangat? okay. apa jadi? Kalau ni kalau overlap intake tu Intake lagi besar daripada Exo Maksudnya kita advance cam tu Cam single cam kita advance Jadi intake overlap lagi besar daripada Exo Apa jadi? Lepas tu Nombor 4 ni kita akan bincang terbalik pula Exo besar daripada intake Apa jadi? Kesan-kesan Daripada sini semua ada kesan ni Kesan overlap ni apa kesan dia Jadi korang kena buat apa -apa macam mana Lepas tu LSA versus overlap Apa kesan LSA dengan overlap? Dia ada dia punya uh, Hypothesis dia ha, Simple je yang ni Okay Lepas tu nombor 6 Overlap versus size valve kalau vah besar macam mana? Overlap banyak ke sikit bang? Ah ha, macam tu. Overlap versus exhaust system. Ah ha, macam mana? So overlap ni kita kira macam mana? Adakah daripada total lifting vah ke ataupun size vah? Ha, yeah. ya. Sebab dia overlap ni. Ketinggian overlap tu kita kena tengok. System uh, engine kita lah. Biasanya LSA. Kebanyakan kalau cam ni dia overlap ni lebih kepada LSA ni. Haa macam size vah apa semua ni. Dan kalau size vah besar pun kita nak kecilkan LSA untuk kecilkan overlap jadi besar pula jadi IVC je jadi, tak? Ha, jadi mengarut kat situ lah jadi payah gila nak setting jadi tak balance terpaksa kena tukar cam juga macam tu so overlap besar as a system overlap besar as a system kena besar kalau overlap besar tapi as a system kita standard jadi situ jadi tak balance ha, jadi tak lawas lah as, uh, uh, system overlap as a dah lawas tapi as a system kita still lagi standard tak boleh lah tak cantik akan ada imbalance di certain certain RPM so overlap bergantung kepada ni secara umum lah ada banyak lagi sebenarnya tapi yang paling popular berlaku adalah intake port dia over port port dia besar sangat apa semua dah lah port besar overlap pula besar jadi kacau ha. exhaust dia terlebih over port sebab the exhaust orang tak kacau sangat porting kalau intake port ni uh, kalau besar overlap biasanya orang buat cukup-cukup makan je lah asalkan balance dengan exhaust Uh, intake port ni pun ada penting jadi, dia lebih kepada respon takut dia jadi bobok Ha, jadi bobot dia besar sangat okay, jadi intake port kena balance lah dengan uh, biasanya lifting valve size valve uh, kena balance lah biasanya overlap overlap ni akan membantu sebenarnya kalau intake port kita overpotting. biasanya over port, case over port terlebih porting, di kecilkan overlap ha, jadi balance balik, kecilkan overlap biasanya double overhead cam, doth macam uh, belang out dengan uh, RS, uh, dia memang boleh aja lah dia punya overlap, jadi intake port tersalah buat pun, boleh lagi alter Ha, tapi macam-macam lah. -macam, ada tu motor yang sama, spek yang sama tapi setting LSA lain-lain. Cam yang sama tapi LSA lain. Yang ni cam LSA 105 ke setting. Yang ni 104 apa sahaja. Overlap besar lah kan. Oh sebab porting ni kecil je. Ya. Jadi kalau besar pun tak ada bobok. Ha, macam tu lah lebih kurang. Dia ada permainan setting. Dia dia panggil fine tune. Cari balik yang mana yang titik titik dia. Titik kesempurnaan setiap motor berbeza. Ha, walaupun spek sama. So size valve. Kalau valve besar. Overlap tak besar-besar. Sebab sama je nanti jadi bobok size piston size piston ni normal lah size piston ni dia ada link dengan uh, valve lifting semakin besar piston semakin tinggi valve lifting diperlukan macam tu lah jadi bila valve lifting total tu dah tinggi takkan overlap kecil takkan valve lifting uh, 9mm overlap 1mm lah ha, tak boleh biasa kalau 9mm overlap 3 3 lebih macam tu Okay cam profile cam profile ni duration lah uh, tengok pada duration tengok dah kalau saya nak buat overlap tinggi bang overlap 3mm dah duration 2, 210 Uh, cam 210 degree tak lepas nak buat camp tu nak overlap berapa <laughs> overlap jadi kecil, lah sebab IVC pun kecil, sebab cam duration dia tak cukup nak buat overlap besar-besar kalau buat overlap besar memang ketat gila enjin dia memang IVC jadi 20 lebih je IVC 20 lebih siap ah, 9 pun dah ketat tu Ah <laughs> ha, tak boleh jadi nampak cam profile tu penting duration cam profile cam lifting semua haa uh, ok penting so nampak ni ber uh, pengantungan lah overlap tu bergantung pada apa so yang uh, yang nombor satu tu ah Tak perlulah Overlap tu apa Aku dah terang secara umum tadi Overlap adalah Kalau ikut gambar rajah aku buat Okay ni lah Gambar rajah aku buat macam ni Okay ni adalah belah intake Ini adalah belah exhaust So ni valve exhaust ni pisting tau <laughs> Aku lucky Biasa-biasa Ni overlap ni, ni keadaan Exhaust intake stroke Event Maksudnya dia top dead center Keadaan masa ni tengah overlap Top dead center Masa ni exhaust keluar Dah habis dia nak masuk ke intake Hai, keluar dia. Dua-dua ni valve terbuka. Ni sini exhaust tengah keluar, intake nak masuk. Ah, ha, belaga sini. Exhaust nak keluar, intake nak masuk masa ni. Jadi itulah overlap. Ke ketinggian dia yang kita kira ni Berapa MM bagi MM tengok spec. Kalau terlebih kita masuk nombor 2 ni, apa kesan overlap intake exhaust besar gila. Kalau besar sangat, dia akan jadi lebih kepada exhaust dilution tau Exhaust dilution. Walaupun kalau pun kita buat kita terpaksa buat timing tinggi untuk counter balik exhaust dilution sebab kalau spare kecil tapi overlap besar that's me masa event nak ambil intake ni exhaust ni terbuka lagi dah lah terbuka besar pula tu ha, dua dua ni besar jadi bila nak turun nak ambil intake turun yang ni dah nak tutup yang ni nak, baru nak buka lah bila masa ni kedua-dua ni terbuka masa ni exhaust akan tersedut sekali masa dia turun sebab masa ni piston turun exhaust tak tutup lagi tau Azus tu overlap maksudnya dia tak tutup lagi dia buka jadi akan berlaku Azus dilution sikit intake sikit. Siapa yang paling banyak bergantung pada cup. Kalau kalau dia dah balance tapi masa cup dia ni spek kecil, cup pun cup buka angin kecil lah, timing kecil lah jadi intake tak boleh nak masuk sebab restrict. Ah uh, strict. Sini mana ada gangguan exhaust besar gila kan exhaust eh. Kan? Jadi dia akan ma bias kepada exhaust akan masuk lebih daripada intake masa tu lah, timing kau jadi bobok ah kan. bila buat timing rendah masa tak boleh ah ha? overlap besar kena timing kena tinggi yeah itu teori dia semakin besar overlap semakin tinggi timing idling kau kena buka menini kena buka luar sikit sebab nak balance dengan yang ni kalau yang ni banyak masuk daripada yang ni sebab disebabkan oleh kau kecilkan timing bila kecilkan timing maksudnya kau rendah kau kecilkan dia punya slide lah Orang kata slide ataupun TV ni kau tutup lah tak boleh masuk intake tak boleh masuk And bila intake tak boleh masuk enjin akan force juga nak tarik juga dia akan ambil exhaust sebab exhaust ni terbuka valve ni terbuka Haa, walaupun dia buka sama besar tapi ada kan ni restrict yang ni tak restrict yang ni tak ada resistant yang ni akan sedut yang ni jadi exhaust dilution tu jadi bobo. apa bobo, bobok bila bobo, bobok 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 bobo, bobo, bobo. bila bertiming bobok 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 blow je timing turun terus <impre informative> tapi bila buat rendah sikit <impreVIEāh> eh, lambat turun timing lekat kat 2000 <knew> baru turun 1000 tadi asal tak tahu sebab overlap terlalu besar uh, sama juga berlaku kesan dia sama dengan overlap exhaust lebih besar daripada intake nombor 4 nombor 2 dengan nombor 4 kesan dia sama Nombor dua dengan nombor empat kesan dia sama. Cuma nombor dua kita boleh tackle. Kita boleh naikkan timing. Nombor empat siapa kesudah. Kau besar macam mana pun. Timing tetap tak lekat. Ah, overlap Asus well ni kalau besar daripada intake. Memang kena overlap dia. Ah, kena tengok pula flow dia. Tapi kalau ni kalau terlebih besar. Kalau besar sikit-sikit. Macam tak drastik sangat. Still lagi boleh cover. Dia sama efek dia dengan nombor, nombor dua. Tapi yang aku cerita ni overlap exhaust well ni memang betul-betul besar daripada intake. Memang. Ibaratnya yang ni 1mm yang ni 2, 2mm Exhaust overlap dia besar sangat dah Memang akan tak jumpa timing Timing tak jumpa Sebab dia berlaku Asus Jalation yang terlampau besar Jadi susah Memang tak boleh Okay Memang susah nak dapat timing Okay nombor 3 Nombor 3 Nombor 2 dengan nombor 4 Lebih kurang sama eh So nombor 3 Overlap intake je eh Okay minta maaf Okay nombor 3 eh oh, baik -baik, Aku tak tahu nombor apa ya. Oh, nombor 3 Sorry Tadi ada gangguan sikit So Nombor 3 Overlap intake Lebih besar daripada exhaust So Intake ni lebih besar daripada exhaust Ni intake ni Terbuka besar daripada exhaust Tak ada masalah Cuma Masalah dia adalah Dari segi Orang kata Respond At Ujung RPM Di setiap ujung RPM Dia akan jadi lambat sebab Overlap exhaust ni penting Untuk scavenging Scavenging ni proses Masa pertukaran exhaust Exhaust nak keluar Intake nak masuk tu Berlaku scavenging Jadi Intake ni akan dibantu Oleh pergerakan exhaust nak keluar tu Untuk masuk jadi bila yang ni tak dibantu jadi dia akan jadi macam orang panggil bad pressure untuk sistem intake untuk masuk jadi lambat sikit di hujung macam ni di hujung dia api yang tertentu akan jadi berat. Batu bawah tak ada masalah. Wom hujung macam susah nak menjerit, susah nak menjerit. Ah ha, susah nak menjerit. Susah nak menjerit. Setiap sistem dia ada enjin yang menjerit 9000, Lima ribu tu kira menjerit lah. Macam mengerang dah 9000 ribu dia. Tu limit kat dia. Nanti aku akan masuk topik tu lah. Nanti kemudian. Yang tu, tu topik pasal RPM. Okay. Sembilan ribu. Ada yang sepuluh ribu baru menjerit. ah ha, tu ada setting dia lah. Ha, macam mana. Mengapa dia 9000 ribu. 10,000 sepuluh ribu tu ada setting dia. Tapi setiap Setup set, up cam ni. Dia menjerit sembilan ha, ribu. tapi kalau kita buat overlap salah. Overlap. Azu well. kita tersilap advance terlebih. Sepatutnya boleh pergi cecah 9000 RPM tapi dia tak boleh cecah 9000 RPM sebab tak lebih advance satu. Exhaust ni jadi overlap dia kurang. Jadi tak balance dekat overlap ni. Sistem petuk karang antara exhaust intake nak masuk, exhaust intake nak masuk ni tak cantik, tak smooth kat situ jadi dia restrict dekat RPM lah. Ah ha, jadi berat kat RPM tertentu, ada yang berat kat tengah. Ah ha, tapi biasanya kalau case exhaust ni kecil overlap dia dia berat ujung Awal tak ada masalah, awal pick up semua ada pick up memang pick up. Hujung tak ada. Ah uh, biasa orang advance scan. Siapa yang pakai AS5, dia pernah advance cam lah, setengah mata, setengah mata advance. Wah, wow, pick up bang, pick up bang. Wow, memang lepas memang cengkam. memang padu bang. Tapi pendek bang, hujung gear 3 boleh sepatutnya boleh pergi lah 80 macam tu kan. Bila buat macam tu, jadi 75, 70. Ke. Nak pergi 80 tak boleh. Tapi laju bang, pick up. Ah ya, yeah, pick up lah bang kata. Sebab intake dia overlap dia lebih besar jadi IVC bila kita Uh, kita advance IVC akan jadi kecil Jadi ketat sikit lah And then overlap intake pun Jadi besar sikit Jadi yang bagus dia benda ni Timing mudah gila lekat Memang blow Terus dekat Vuh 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 Zuh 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 terus turun Terus turun Tak ada exodilution Tak ada Zuh Tak ada Zuh Tak ada Dia zuh Zuh Terus Tutup Dia tak ada exodilution Untuk Lajak lagi piston ini. Ia bergantung harap 100% pada sini ha, Kalau sini tutup Piston berat lah eh. E, uh, berhenti tu, berhenti terus. Yang ni kalau overlap dia besar, zzz, yang ni dah tutup. Tapi apa sebab piston aku gerak lagi ya? sebab dia curi exhaust dilution, sebab tu piston jadi ringan. Ah macam tusuk, stroke, tusuk. Stroke. Sebiji macam two stroke Kalau exhaust dilution banyak, ah kalau valve ni besar terlalu banyak yang nombor. Yang nombor 4 tu. Ah nombor 4 tu, ah, nombor empat tu exhaust, exhaust lebih besar dari intake yang sebiji jadi macam tusuk. Ta, ta, tak turun-turun. Hmm. Ha, turun lambat. Sebab dia curi kat sini Kan dah tutup Kau berita dah tutup Mai, Aku dah off water Tapi asal Tak turun terus Sepatutnya vacuum lah kan Tak Dia akan hilang vacuum Bila overlap besar je kan Vacuum akan jadi drop Eh, ha, Jadi drop lah Negatif pressure jadi drop lah Jadi maksudnya Hilang vacuum Ah, ha, Senang cerita Vacuum berkurang lah Kurang uh, Efek vacuum tu kurang Ah, uh, Vacuum engine tu kurang Sebab apa dicuri oleh Dicuri oleh exhaust Jadi vacuum area sini Bila off total Sepatutnya kawasan ni jadi vacuum Tapi kawasan ni kurang vacuum ni Sebab Engine ni dah cover balik lah tekanan udara yang rendah kat sini jadi sini kurang lah vacuum dia vacuum dia tak tak bagus lah sistem vacuum tapi untuk racing sangat bagus dan untuk racing timing idling sangat perlu tinggi lah ya, untuk stabilkan dia sebab tu korang tak, tak hairan lah kalau tengok kat perik tu idling 2,500 biasa lah idling 2,500 sebab dia main 14,000 13,000 dia memang main dekat area red line setiap engine ada red line dia bergantung pada stroke Okay Okay, jadi untuk nombor 5 LS A versus overlap seperti yang aku cakap tadi ya untuk LS A ni biasanya uh, khas untuk nombor 5 ni khas untuk double overhead cam lah di mana cam intake dengan cam exhaust berasingan dia boleh adjust uh, dia ada dua gear lah okay, uh, cam intake cam exhaust berasingan boleh control overlap overlap besar sangat ah kalau single cam terpaksa tukar cam lah uh, kena tukar cam lah kalau overlap besar sangat ataupun main rock ratio tapi rock ratio limited tak boleh banyak saya yang boleh main RSA banyak gila dua sampai 5 6 degree 10 degree ni a uh, double of cam je. So untuk kurangkan overlap besarkan LSA. Untuk tambah overlap kita kecikkan LSA. Tapi dia ada kontra dia. Bila kita besarkan LSA, kita akan dapati IVC akan besar. Intake valve close akan membesar. Bila intake valve close besar, DCR akan drop. Which is daripada DCR yang cantik, ketat, cantik, elok kan. Siap ada ngam bila kita besarkan LSA double overhead cam double overhead cam dia akan jadi IVC besar besar patutnya kau orang set up contohnya CR13 okey asal-asalnya memang ngamlah sebab IVC kau orang 60 60 lepas tu overlap kecil sikit 20 jadi kita nak kita nak ni lah sikit orang kata uh, kecikkan atau perbesarkan. Jadi lari lah ya, kat situ daripada 60 mungkin bila kita uh, kecikkan LSA akan jadi 5 55. Ah ha, bila 55 jadi ketat. Ah ha, jadi ketat oh senok ah Ah jadi ketat. Jadi sebab tu kena ada range dia. sebab masa kau orang ada formula yang aku cakap tu eh. 0.045 tu. 0.045 darab dengan total duration camp. Jadi tu adalah titik tengah. Jadi kau orang boleh main banyak sikit. Sebab tu kau tengok camp kau camp 270 nak set up berapa CR dia. Darat je kau sampai kau 045 Kau boleh main dengan LSA banyak sikit situ Sebab dia duduk titik tengah ha, uh, Boleh main ha, uh, Okay Kau sampai 045 Darat duration camp Dapatlah CR dia yang kau orang setting Untuk bermain dengan LSA LSA Okay itu untuk double hardware camp Tapi yang tu tu Setiap orang ada formula dia sendiri Dia tahu Dia boleh main lah ya, Double hardware camp tu Adjust sikit Adjust sikit Ada yang di jenis yang setiap kali aja dia die camp. Setiap kali aja dia die camp. Sebenarnya sekali je die camp. Sebab kawan dah tahu kalau alis satu sengat berapa dah intake lari. Lah alis satu sengat belah sini berapa dah exhaust lari. Ah ha, sepatutnya macam tu. Tak payah ajar dah, sebab yang penting output. Tak perlu tengok dah nombor tu sebenarnya. Tengok output. okey. Ketat ni. okey. Ajar lagi ajar lagi. Eh, yang simple. Kalau die dah banyak kena pasang. Banyak sekali je die. Banyak kena pasang ni, pasang tu, pasang tu, pasang meter apa semua. Sekali je dah. Okay, so nombor enam pula. Overlap versus size valve, macam tadi lah. Semakin besar size valve, kalau kita pakai Oversize valve, okay. Uh, kita do, uh, uh, lifting kita kena kurangkan lah, lifting kena kurangkan. Duration tak ada masalah sebenarnya. Sebab tu sini overlap versus size valve, overlap versus size valve, which is lifting kita, uh, lift uh, muda overlap lifting ni, overlap ni, overlap lifting bukan timing ah, lebih kepada overlap lifting kita kena kurangkan lifting, duration tak ada masalah. Lifting kita kena kurangkan sebab size valve dia ada kaitan dengan uh, lifting valve. So bila overlap ni kita cerita bukan duration dia tapi lifting dia. So bila size bar besar lifting kita kena kurangkan. Duration tak ada masalah. Kalau cam 270 kosong kekalkanlah cuma lifting bonggol dia, kita rendahkan bonggol sahaja. Uh, itu. Uh, jadi nombor 6 ni overlap yang dimasukkan adalah lifting dia, bukannya duration. Okay, lifting dia ada tu overlap besar tapi dia uh, dia punya lifting rendah. Okay overlap dia buka le. Tempoh dia overlap tu Lama tapi rendah je ha, Sebab Orang kata nak Nak matching dia size sebab, Kalau size bar besar Lifting je je Sebab ramai orang kata Oh kena tukar cam yang Duration rendah Bukan orang duration Size bar ni dia Kita adjust dia punya lifting saja. Bonggol Kalau cam tu bonggol dia Kalau bonggol contoh Contoh, contoh ES5 Cam 6.5 Nak masuk spek Uh, spek kecil uh, 6.8 lah Ataupun 7.0 Nak masuk spek kecil Spek 53. Oh jadi tinggi tu ha, pakai head standard lah ah ha, Macam tu lah lebih kurang Bila dah Lifting ni jadi, jadi macam cut prick lah Cut kan tak boleh pakai head besar kan ah ha, Jadi pakai je head standard tu Tapi nak bagi padu Naikkan lifting ah ha, Terbalik lah kalau kita boleh pakai head racing Head besar ah ha, Lifting tak boleh tinggi lah ha, Lifting duration tak ada masalah Duration tu uh, ha, ha, Dia mengubah kita punya engine ha, range ah ha, dia punya RPM kat mana main daripada RPM berapa kat RPM berapa dia main power power range Manakala dia punya stability of intake Intake masuk intake keluar tu ber, Bergantung harap kepada size valve dengan lifting valve So overlap tadi ni Overlap ni kita cerita pasal lifting lah Dua-dua ha, ni berkaitan dengan lifting Lifting overlap berapa Kalau size valve berapa Haa gitulah Okay kena balance Kalau terlebih tinggi sangat Haa tak boleh juga Ah ha, kalau duration tak ada masalah kan? Duration dia akan balance biasanya tak ada masalah sebab kita bermain dengan LSA sahaja. Okay, so overlap nombor tujuh. Overlap versus exosystem. Uh, overlap versus exhaust System ni duration ke apa bang? Uh, lifting juga. Berkaitan dengan lifting. Sebab tu camp camp lifting tinggi. Susah kan nak set lah. Sebab orang okay, bang, saya do, du camp duration 270 lagi mudah nak setting daripada 260. Aku dapat 2-3 soalan, 2-3 orang lah. Rupa-rupanya, rupa-rupanya, dua-dua camp tu, rupa -rupanya, rupa -rupanya, dua -dua cam tu lifting lain-lain 260 lifting lagi tinggi daripada 270 lifting dia je saya cakap liftingnya berapa ada dial tak a uh, lifting lifting saya Kira-kira yang ni tinggi kata uh, yang 260 tinggi a uh, tapi tak ada masalah ke bang sebab valve saya betul uh, Okay tak ada masalah tapi yang tu yang menyebabkan tak balance tu oh yang susah dapat timing tu uh, ah yeah. ya lifting valve yang kacau uh, duration tak ada masalah duration memang ngam dengan CR apa semua dah yang masalah lifting rupanya Dia kata oh 260 lagi susah Siap dah betul dah semua Keranky pressure dah betul Lepas tu uh, Suruh dia tuning balik kereta And then naikkan timing Naikkan timing sikit Daripada yang Biasa buat uh, Seribu seribu setengah buat uh, Kalau terpaksa buat timing kuda Timing kuda kan dia naik Naik Lepas tu turun Naik kat api yang betul Lepas tu turun sikit Supaya dia tak lama kat api yang tersebut uh, Sepatutnya kena Idling dekat 2000 Tapi dia tak nak lama kat 2000 dia tendang balik. Ah, naik turun dah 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 tu dah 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 Untuk dah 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 duduk kat 2000 RPM Tapi

Naikkan timing Lepas tu suruh dia naikkan timing Dia kata ha bang ok betul bang Naik timing ok Tak ada masa, tapi tak tapi takkan nak timing tinggi je cakap ha ya sebab lifting tu tinggi Oh so macam mana Yang tu tu boleh tapi kena uh, Up spec lah uh, Untuk piston yang Besar sikit daripada sekarang Dia pakai tu Tak ingat lah dia punya Uh, Spek 65 rasa Kalau dia pakai 68 Rasa okey, macam tu lah Cara dia Oh dia simpan je Macam-macam tu tak ada masalah Setiap korang yang Modi motor Yang ada komponen-komponen Beli yang salah beli ke Cam yang dah tak pakai ke Simpan je Mungkin akan membantu Sahabat lain yang nak pakai Simpan je let lock Simpan jangan buah Merata Tak tahu tempat letak Simpan let lock Buat barang tu let lagi Mungkin ada orang nak pakai uh, Mungkin ramai yang follow nanti ke Nak main ke Kawan ke nak pakai ke uh, Bagi Bagi dia Tolong dia uh, Mungkin akan datang orang Tolong kita pula kan okey so Simpan je Simpan kalau nak jual Kalau ada pembeli nak Jual Tak ada masalah So Satu hingga Satu hingga tujuh So far Itu je Berkaitan dengan overlap Yang aku boleh konsilah Sebab kebanyakannya Kau orang pakai single cam Yang whatsapp aku banyak Yang Y dengan tu Belang dengan RS Kebanyakannya Memang dah ada Orang kata Sumber-sumber yang bagus lah ha, otak, -otak dah ada dah ha, Sebab aku pun tak Tu sangat dengan Double overlap cam ni Tak banyak sangat Aku tu Tapi boleh lah. dia punya Uh, ke keistimewaan double overhead cam boleh bermain dengan LSA tak tukar cam cam 270 main LSA je ah uh, nak tengok nak dapatkan performance tu and then orang tanya kalau overlap besar tapi duration kecil bang ataupun LSA kecil lah apa jadi Okay kita cerita sikit performance dia Okay tajuk sini tak ada performance Okay lah uh, dia tajuk atas dia overlap in performance so kita ada graph performance lah Power Ni RPM pekerjaan okay, ni RPM lah nah, Kita cara umum je Cara umum je RPM Lepas tu ni power Hei <laughs> tulisan aku ni Power Ni RPM Range lah RPM daripada seribu Sampailah sini lah Sepuluh ribu lah Sepuluh K RPM Okay Kalau Kita buat overlap besar Ni seribu kan Seribu lah Okay Overlap standard Overlap standard Okay kilang kilang ah kilang punya dia boleh idling dekat sini ni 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 stabil dekat sini idling sini dia bermula dari sini dia punya power daripada sini stabil sampailah kat sini contoh je kat sini ah contohnya macam 9000 daripada 1000 ke 9000 stabil daripada 1000 ke 9000 enjin boleh tak ada masalah cuma dia punya power dia macam melandai uh... okay, gitu, ah okey gitulah 9000 okey bang cam yang kita buat setup yang power range yang sama cam tu tak IVC biasanya sebenarnya pun IVC dia dalam contoh-contoh 5-5 lepas tu kita tukar cam tapi kita kekalkan IVC ha, maksudnya cam yang besar tapi kita kekalkan IVC jadi dia akan lebih kepada overlap besar lah ok power range yang sama overlap besar dia akan jadi shock, dia akan jadi sangat responsif idling dia cam yang sama kalau kita buat lah cam yang sama contoh cam yang sama kita ad, um, advance kan ya, ataupun kita kecilkan LSA overlap Exo dengan intake dia besarkan dengan cam yang sama power yang sini akan jadi kecil dari 9000 dia akan jadi 8000 8000 tapi dia akan jadi gemuk tau and then seperti biasa bila overlap besar idling tak bolehlah 1000 jadi 1000.5 sini okay jadi cam yang sama kita kecilkan LSA karakteristik dia akan jadi macam ni besar gila gemuk terus, terus ah, jadi short tapi power dia lebih tinggi daripada yang ni yang ni khas untuk drag Memang bunyi dia macam kamu tak dengar pun dia punya tukar gear tu Sebab pendek sangat Itu je Yang ni Yang ni Dia responsif Sangat responsif tapi range dia pendek Dah lah I don't think ni seribu Seribu setengah Bila pergi It's not dah 8000 tak boleh pergi lah Tapi gagah gila Ha, dia punya power tu dia bolt up kat area sini Memang kalau pakai gear Sprocket kecil Yang drag Sprocket kecil tu Ah Setting overlap dia sangat Padu lah orang kata Overlap dia tinggi And then idea ni dia Ramai yang buat kuda Ada yang buat Macam-macam uh, ada yang buat tinggi juga Ada yang buat biasa Tapi bila nak Nak starting tu Dia akan Hold Dia akan Lock to Manually Kat RPM yang sepatutnya Sepatutnya dia kat 2000 idling tapi dia buat 1000 setengah macam nak mati bila lampu dah kuning lagi di situ ah ha, terus pergi ha, macam tu lah dia setting dia memang overlap kau-kau punya untuk drag tapi dia memang syak lah jangan terkejut kalau drag ni main 9000 asal dino sampai sebelah 12000 tak tipu je tu nanti dia akan drop balik nak ketatkan lagi sebab dia nak cepat tau dia bukan macam cut prick prick memang gear satu dia tak kisah tak ada pick up pun sebab dia bila dah bergerak mana dia berhenti lah ha, yang ni memang dia dari keadaan pegung ha, sebab tu drag dengan kad lain dia punya gearbox dia formula paling penting sekali kat gearbox engine semua orang boleh buat engine padu engine padu tapi gearbox tu yang paling paling susah nak setting untuk drag gearbox yang yang menentukan menang tak kalah ibaratnya gini motor yang sama kau starting drag pakai gear 4, Aku start daripada gear 1. Siapa menang? Kau gear 4 daripada awal hingga akhir gear 4 je. Aku gear 1 2 3 lah macam biasa. Siapa menang? Aku yang menang sebab gear 1 aku dia ringan dia berat. Kau gear 4 sama juga macam drag yang sebenar. Ah uh, gear box dia tu memang custom betul-betul. Memang beza antara gear-gear tu 2 3 gigi je. Kita oh 3 6 2 4. 2 8 tau oh. dah jauh dah. Dia rapat gila. Gear tu memang tak ada beza pun antara gear 1 hingga gear 6 tu. Semua gear dia pakai ta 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 macam Formula 1. Rapat gila. Keluar pun terangkat Semua gear terangkat Acceleration GeForce dia sama tak drop Kalau dia punya acceleration 3G Ataupun 5G uh, Berapa G 1.5G 2G tu G uh, GeForce dia tu Memang tak drop Memang acceleration sepanjang perjalanan Ke garisan penamat 200 meter tu ah uh, Sebab gearbox dia je Gearbox dia yang formula untuk drag tu Jadi Overlap okey lepas tu tadi kan Yang ni yang bila kita kecilkan overlap Kita kecilkan Eh kecilkan Kita besarkan overlap kita kecilkan LSA. Tapi bila kita besar kan bang Okay jadi overlap je kecil lah Kalau balik idling Kat bawah seribu dia, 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 tak mati pun enjing Tapi dia landai Lebih daripada sembilan ribu Ni LSA besar Ah, uh, Ni LSA standard biru Pastu LSA besar Yang bawah sepuluh ribu Sampai ke belakang Tapi lembut gila Memang lemah nak mampus lah hmm, Siapa yang pernah buat delay cam Untuk ES5 Lebih kurang macam tu jadi Lemak boleh jerit bang tapi gear 3 je hidup bang. Gear 3 top speed padu bang. Gear 4 mati terus bang. Ah ada mau, tak ada dia ya, tak ada power, lemau bawah daripada standard. So ambil standard yang biru tu. Lepas tu kalau kita advance yang kejadian ni shock gila. Lepas tu timing uh, rendah nak mati. Seri, bawa 1000 memang nak mati-mati. belum Blue mengejut mati apa semua. Jadi kena timing kena ni setengah. Jadi graf ni graf overlap kecil, overlap besar, overlap standard biru, overlap kecil gila, yang landai tu dia akan tarik kenapa sampai RM10,000 bang ha, sebab bila kita besarkan LSA IVC akan membesar ni RM55 kalau kecil-kecil kan jadi ha, contoh RM40 RM50 ha, lima puluh. kecil kan RM50 ni jadi RM60 ha, gitu lah yang ni standard IVC 50 ngam dengan si out. yang ni ni ketat gila ha, padu lepas tu graf jadi gemuk tapi tak knocking lah lepas tu bila kita besarkan LSA jadi IVC je besar lemah sikit tapi dia menjerit lah sebab IVC besar enam puluh. Pergi lah, apa lagi ya api tinggi sikit ha, gitu je pemainan untuk double of head cam lah ha, yang tu tapi kena cari sikit-sikit yang mana yang terbaik biasa kalau motor sendiri sedap lah buat R&D kalau motor customer ni bergantung pada customer takut customer tu tak sedap lah Ikat sangat ujung tak ada lah kalau jenis nak santai jenis suka tarik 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 ha, bagi gearbox rapat pakai setting yang LSA besar buka buka lagi LSA dia tarik lagi siapa dia main suka main apa yang tinggi ha, tapi ada topik untuk RPM lah ha. Piston speed limit Piston speed limit Kita bagi trigger sikit lah Untuk next topic 25 Meter Per saat sahaja ya. Ok kenapa Ok aku trigger untuk tajuk seterusnya nanti Mengapa Formula 1 boleh pergi 20,000 RPM Formula 1 boleh pergi 22 Eh 25,000 18,000 RPM Sebab stroke dia pendek Dalam banyak-banyak kenderaan Kenderaan apa stroke yang pendek Salah satunya Formula 1 Formula 1 piston dia 95 90 apa? 95, 98 mm piston, piston dia. Stroke dia bawah 40 mm. Bawah 40. EX5 49.5. Kau orang jet rope tu sampai 70 kan. Memang piston speed tak boleh sampai tu. Boleh pecah enjin. Nanti aku cerita pasal tu eh. Mengapa Formula 1 boleh pergi apa yang tinggi. Stroke dia bawah 40 bos. Stroke dia bawah 40 sekali lagi. Formula 1 piston besar gedabak. Stroke dia bawah 40. Turun macam tu. Memang RM20,000 pun tak pecah je ni <laughs> RM18,000 lah RM18,000 tak pecah je ni Okay Kenapa Mana ada superbike besar-besar 70 stroke tak ada Sebab so, uh, Dia untuk pergi RM17,000 RM15,000 RM15,000 Stroke kena Stroke kena 50 Stroke 50 Stroke 50 RM15,000 RM15,000 Stroke 50mm uh, ES Fideline tu Maximum dia 15000 RPM saja. Siapa yang lebih pada dia, lebih pada 50, jangan berangan nak buat 15000 apa yang ke atas. Pecah je Okay itu saja untuk topik next lah pasal piston speed. Kau orang boleh study dulu. 25 meter per saat macam mana nak dapat piston kerak? piston kelajuan piston? Ah, ha? ha, nanti formula memang pening sikit. Kau orang boleh baca dulu artikel-artikel mana-mana. Untuk piston speed untuk tajuk seterusnya piston speed lah. Ha? Piston speed untuk menentukan RPM limit kita. Ah ha, stroke And then versus api eh versus speed and speed. Ah ha, macam tulah. Okey, itu saja untuk hari ini. Insya-Allah apa-apa soalan apa semua kita boleh bincanglah kat dalam ruang komen. Ha, okay okey sebab ramai yang tahu pasal ni, pasal overlap ni. Ha, siapa yang nak kongsi pengalaman pun tak ada masalah boleh letak kat ruang komen insya-Allah. Kita boleh sama-sama cari orang kata titik-titik kelajuan lagi lah titik-titik kesempurnaan. kadang-kadang ha, kita ingatkan cam yang salah, rupanya setting kita lain. Bila cam ni kena setting macam tu, macam tu lah. Jadi kita boleh tahu apa yang kita perlu buat untuk setting yang berlainan. Okey, itu sahaja untuk hari ini. InsyaAllah, next topik kita bercerita pasal piston speed. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.